satu genre pasal masa itu. Tuan, mesti jangan ya bangun ya kiniman tuan ya guban. Tuan so akan tahu Sony. Oi ki pakan zaman tuan so tinggal di tanah men. Hai so tiang nak masih satu genre. Nam so cuma so masa. Oi kau jadi jangan ya semua tuan so kini senai. So ni kita tahu tahu ni. Dasar tadi aku masih satu nak pilih dalam tanah kuya. Nama sahabat dasar pizza so kini waktu ni kita tahu tahu ni. 亲爱的天父上帝，我们要奉主耶稣基督的名，将我们今天在这里的盛会，全然的交托在主你的手中。要奉主耶稣基督的名，除去魔鬼撒旦一切的作为，让主你就这样当中来接手位掌完权，亲自来祝福这时刻。我们愿意从开始到结束，全然的交托在主手中，让主亲爱的圣灵就在与我们当中，也全体差遣天君天使。 在我们的周围看守保守我们，荣从盖到结束，充满主你的圣灵同在。我们如此祷告，奉耶稣基督的名，阿门。阿门。是的，只有当我们手牵手、心连心、合一为台东祝福，台东会因此蒙福。阿门。献诗，布农文教基金会延平教会所献的诗歌是《孩子们》。